Ogawa BG430DT ni berapa jam boleh pakai? Assalamualaikum. Ramai yang tanya pasal mesin rumput Ogawa BG430DT ni. Berapa jam boleh pakai? Okey, untuk mesin rumput ni korang isi minyak dalam tangki ni penuh, korang pakai, lepas tu dah habis, korang boleh lagi isi sampai 2 kali. Lebih kurang 2 hingga 3 jam. Okey, korang nak tanya apa lagi, korang komen. Ataupun kalau korang berminat dengan mesin rumput Ogawa ni, korang boleh terus walk in dekat HQ One Machinery Sri Petaling. Assalamualaikum.